1, 2, 3. Hari ini merasmikan Mydin Mart yang merupakan cawangan ke-69 di seluruh negara, tapi ini yang pertama di Lembah Pantai dan ia berada di Pantai Dalam. Bagi saya sebagai ahli parlimen, saya cukup menghargai dan amat mengalu-alukan kehadiran dan keberadaan Mydin Mart di kawasan Lembah Pantai, lebih-lebih lagi kerana kita lihat warga Lembah Pantai sering mendambakan produk-produk barang sama ada makanan segar ataupun yang lain pada harga yang cukup berpatutan. Dan dalam ucapan Datuk Amir tadi telah menegaskan bahawa beliau sebagai seorang peniaga melihat tidak perlu ada kenaikan harga barang oleh kerana sektor logistik yang menghantar barang keperluan harian ditampung subsidi diesel diteruskan. Subsidi diesel bagi sektor logistik diteruskan. Jadi mereka masih menikmati harga diesel RM2.15 satu liter dan tidak ada peningkatan harga bagi para peniaga. Dan beliau juga telah menceritakan bagaimana pihak KPDN sentiasa memantau dan sebarang kenaikan harga perlu diberi penjelasan yang cukup mendalam oleh para peniaga kepada pihak KPDN untuk memastikan tidak berlaku aktiviti pencatutan ataupun profiteering. Saya dalam ucapan tadi telah menegaskan bahawa langkah kerajaan telah membantu untuk membantut aktiviti penyeludupan dan penyelewengan diesel, dan saya juga telah memaklumkan Menteri KPDN Datuk Amizan telah menghantar laporan berkenaan pemantauan di stesen-stesen minyak di Selangor khususnya, di mana didapati berlaku perubahan yang besar dari segi pola jualan diesel sebelum dan selepas pengumuman dan pelaksanaan penyasaran semula subsidi diesel. Dan jumlah itu cukup mendadak dan memberi keyakinan pada pihak kerajaan bahawa langkah untuk menyasar subsidi, meneruskan subsidi tapi kepada kumpulan-kumpulan yang layak dan memerlukan, itu adalah langkah yang tepat dan kita telah berjaya sedikit sebanyak untuk membantut dan mengekang aktiviti penyeludupan dan penyelewengan diesel. Tapi pemantauan diteruskan dan apa-apa kita akan rujuk kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup nanti.